Okay. Okay, kita nak unboxing. Ini Mercury 15 horsepower. Engine outboard untuk di air lah. 15 horsepower. Tengok. Mercury 15 horsepower. Make in Japan. Hah? Wait. Sebenarnya keluar. Tengok keluar dah. Hai. Mama kerja. Jangan mata. Plus horsepower. Okay, kita tengok ada dalam. Dia punya hose. Dia punya tank. Fuel tank. Hah? Kamu buat. Saya buat keluar loh, dia buat ni loh. Okay, kita review, kita buat. Kita tengok apa di dalam. Dia bagi spark plug. Spark plug. Kunci manual. Ada kunci dia. Kira tak pelak tali servis minor ni di sini warranty form permission dan juga solution maintenance and installation manual ini. Dia punya nama engine ni general permission. Dia ada 4 engine. Dia akan bagi nama dia nombor 1 type handle semua lah. Okay. Di dalam ni dia punya tank. Thank you.
Starting starting what to start me. 25 menit ya. 25 menit. Ini biasanya kos. Bawa apa deh? Ini udah punya hot. Last. Ini udah punya engine. Yes. Hey, no, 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 no. Ini dia punya. Tutup tu je barang ni. Nah, ada. Okay, inilah saja barang dia. Ada tank, ada hose. Toolkit, manual dan engine. Itu saja. Sekian, terima kasih.